innal jannata takallamat ana haramun. Pak kara ni serga kata aku mai taprap aku tak timo nak masuk dalam aku. Mano yatamu kullu bakhilin tiap-tiap orang kedekuk kupik. Kupik kedekuk saya. Sepik kata ke focuk belaka tu. Siapa jakak ya tak keluar. Jariah ya gapo tak tolong pakai miskin kedekuk. Serga royak aku mai taprap aku tak timo orang ni. Kalau ada email pun masuk belah le akhir nalah. Ha tengok molek serga tu hai boleh kecek. Yang kedua wa murain wa amang menunjuk. Wa amang mengeneng-eneng kosak dalam perut nak widi mau puji Allah. Diri semaya qira'a sedekah tu molek dah. Tapi perutnya mari perah, pas kita sedekah boleh satu kok. Nak widi mau ingat kata oh borah dia. Nya mari lagu tu elak pasal-pasal. Mari sekolah tu tak apa lagi. Jangan duduk turut dia. Bawa mari pak lagu tu. Bukan dia setel tu. Dah aku wik kerana Allah. Tak ada nak wik dia mempuji pun. Berik dengan cepat-cepat. So tak ada Allah. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Kata hak tu lalu je. Kata hak tu selalu dah. Haa. Ya ada hubat dia siap belakang dah. Pahiyah tiga wahusudin hasad deki. Hasad deki. Tak boleh tengok demo seni. Tak boleh tengok demo negon haid tagih. Tak boleh tengok demo apa nama ni hakayo. Tak boleh tengok demo ada tamneng. Tak boleh tengok demo sebut sebut nama demo semua. Nyo mari deki tu. Kita nak wihlem na tu. Deki serga mai top rap juga. Pas yang keempatnyo so lagi dikatakan wanama min belago ore. Dah cocok kau tu cocok kau ni. Molek-molek Zaid dengan Umar duk molek kita ke cocok tu. Siapa genggam balah. Ah tu dia pergi masuk dalam nama min tak boleh masuk syurga tu la tadkhulal jannatan nama min tak masuk syurga orang belaga orang tak masuk bukan tak masuk langsung tak masuk pekak awal kalau ada imam masuk juga tapi tak masuk pekak awal pas tak masuk pekak awal duk mana ha tu duk api dulu tu bapa duk api kerana salah dia tu duk ngacau ah ini berat juga dia kata dengar gapo ngacau ngacau enggak bagai tak ada po eh ha tu bila duk ngaji berik ah oh, berat ngacau ni syurga tak terima ni. Ha deh, ha tu baik.